Tanggal 27 Ogos 1963 merupakan tarikh keramat bagi pasangan bertuah Tan Kai Huat dan Liu Siungan apabila dikurniakan seorang puteri yang diberi nama Tan Bilun. Merupakan anak sulung daripada tiga orang adik-beradik dan dilahirkan di Menglembu, Ipoh, Perak, Darul Izzuan. Mendapat pendidikan awal di sekolah St. Bernadette's Convent, Batu Gajah, Perak dari darjah 1 sehingga darjah 4. Beliau meneruskan pendidikan darjah 5 dan 6 di Sekolah Kebangsaan 1 di Jalan Hospital, Tapah, Perak. Detik waktu menginjak pantas dan tahun silih berganti. Setelah 6 tahun di sekolah rendah, beliau meneruskan pendidikan di peringkat menengah di Sekolah Menengah Buyung Adil, Tapah, Perak dari tingkatan 1 sehingga tingkatan 4. Kemudian, beliau meneruskan persekolahan di Sekolah Menengah Triche Methodist Taiping, Perak di tingkatan 5. Seterusnya, beliau meneruskan pendidikan tingkatan 6 di Sekolah Menengah Dr. Burhanuddin, Taiping, Perak. Berbekalkan bakat dan minat, beliau menyambung pengajiannya di Maktab Perguruan Bahasa bermula 1983 sehingga 1985 di Lembah Pantai, Kuala Lumpur. Bermula dari sini, beliau mula melangkah dengan lebih yakin dan berani untuk menempuh segala dugaan dan ujian dalam arena pendidikan yang penuh mencabar. Kata orang, alah bisa tegal biasa dan genggam bara api biar sampai menjadi abu. Begitulah semangat yang dimiliki oleh Teacher Janet yang disayangi ramai. Puteri jelita ini amat meminati dan sangat aktif di dalam bidang sukan dan bidang kesenian. Good morning, teacher. Ucapan keramat pertama beliau terima pada tanggal 1 hari bulan 1, 1986 di Sekolah Kebangsaan Banggol Peradong, Kuala Terengganu. Beliau berkhidmat di sini sehingga 1992. Seterusnya, beliau meneruskan perkhidmatan di Sekolah Kebangsaan Kampung Bukit Cendering, Kuala Terengganu pada 1 hari bulan 1, 1993 sehingga 2004. Beliau akhirnya meneruskan perkhidmatan di Sekolah Kebangsaan Tengku Bariah pada 2005 sehingga ke hari ini. Kepayahan dan kesukaran tidak mematahkan semangat beliau untuk menyambung pelajaran sehingga mampu menggenggam ijazah Bachelor Pendidikan dalam pengkhususan pengajaran bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua di Universiti Putra Malaysia pada tahun 2004. Permata emas ini telah mendirikan perkahwinan pada 1990 dengan jejaka tampan pilihan hatinya iaitu Encik Chua Joy Peng. Perkahwinan mereka bertambah seri dengan kehadiran empat orang cahaya mata tercinta iaitu Chua Karin, Christopher Chua serta sepasang kembar Ivan Chua dan Justin Chua. Beliau juga bertambah ceria dengan kehadiran seorang cucu iaitu Brandon Hong. Bak kata bidalan Melayu, benih yang baik dilempar di mana-mana pun tetap memberi hasil yang baik. Begitulah juga dengan beliau. Hikmat bakti beliau sentiasa ditagih lantaran ciri-ciri kepimpinan beliau telah sebati dalam diri serta semangat yang sentiasa membara dan tidak mahu mengalah. Bakat kepimpinannya sungguh menyelah berpegang dengan prinsipnya suka berterus terang dan hanya percaya kepada kejujuran. Beliau mempunyai wawasan cukup tinggi dan patut dicontohi. Beliau turut menerima anugerah khidmatan cemerlang pada tahun 2003 semasa berkhidmat di SK Kampung Bukit Cendering. Sikap penyayang dan prihatin beliau telah memberi peluang dan ruang untuk melibatkan diri secara aktif
dalam Persatuan Penyelamat Haiwan Terbiar Negeri Terengganu bermula 2018 sehingga kini. Beliau turut menyumbang bakti dan tenaga sebagai lembaga pengarah rumah orang tua, iaitu Rumah Damai di Taman Sri Manir bermula 2019 sehingga kini. Beliau yang sangat mencintai dunia seni turut berjinak-jinak sebagai pelakon dalam telemovie Kebaya Mek Hua. Malah, beliau turut mengambil bahagian dalam pertandingan Mok Kebaya dan meraih tempat ketiga dalam pertandingan tersebut. Di samping itu, beliau turut terlibat dengan membina Tugu Anak Penyu di Turtle Alley, Kampung Cina, Bandar Kuala Terengganu. Jadilah apapun pada akhir kehidupanmu, guruku. Budi yang diapungkan didulangi ilmu. Panggilan teacher kekal terpahat, menjadi kenangan ke akhir hayat. Jutaan terima kasih daripada kami, warga SK Tengku Bariah, kerana berkhidmat dan bakti yang tidak berbelah bagi untuk memastikan SKTB sentiasa cemerlang. Semoga beliau sentiasa diberi kesihatan serta kekuatan pada masa akan datang dalam mendepani hari mendatang. Selamat bersara, Teacher Janet.
Yang Berusaha Tuan Guru Besar Haji Mat Salleh bin Said, Yang Dihormati Guru Penolong Kanan Pentadbiran Cikgu Azizam bin Ibrahim, Yang Dihormati Cikgu Suliana binti Zul Qurnaini, Yang Dihormati PKKO Kurikulum Cikgu Zulkifli bin Muhammad, Tetamu Khas Mantan Guru Besar Wan Haja Asma binti Senun, Mantan Guru Besar Cikgu Suhaimi dan isteri Wan Mastura binti Abdul Rahman, Bekas Guru SKTB Yang Mulia Engku Nur Harizan binti Tengku Amri dan suami Wan Abdul Hamid bin Wan Muda, Bekas Staff SKTB Tuan Syed Zulkifli bin Tuan Dagang dan isteri Nur Faizah binti Abdul Ghani. Salam sejahtera dan selamat pagi kepada semua. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak sekolah kerana memberi peluang dan ruang kepada saya untuk menyampaikan sepatah dua kata sempena persaraan saya pada hari ini. Tanpa disedari, hari ini merupakan hari terakhir saya berkhidmat sebagai seorang pendidik selama 37 tahun. Masa berlalu dengan amat cepat. Saya sudah berada di SKTB lebih kurang 20 tahun dan melalui pelbagai suka, duka dan pengalaman sebagai seorang guru. Namun demikian, saya berjaya menghadapi semua cabaran dan rintangan dengan sokongan, bantuan dan kerjasama sahabat-sahabat seperjuangan walaupun kami berlainan bangsa dan agama. Saya ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada Barisan Pentadbiran, para guru dan staf atas sokongan yang berterusan dan menerima saya di sini seadanya sebagai ahli keluarga di SK Tengku Bariah. Sesungguhnya, saya amat menghargainya. Jujur saya katakan, cikgu-cikgu dan semua staf di SK Tengku Bariah saya anggap seperti adik-beradik saya. Sungguh banyak kenangan manis yang akan saya simpan sebagai memori terindah dalam hidup saya. Saya berharap persaraan saya ini tidak akan memutuskan persahabatan kita selamanya. Murid-murid yang disayangi semua, pertama sekali, teacher ingin mengucapkan terima kasih kerana sudi menjadi anak murid teacher, dan teacher ingin meminta maaf jika ada salah dan silap sepanjang teacher mengajar kamu semua. Teacher tak suka perpisahan kerana susahnya perpisahan itu, sakit. Tapi setiap daripada kami pasti akan melaluinya. Teacher tidak ada dendam dengan kamu semua. Jika ada sekalipun apa-apa yang menyakitkan hati teacher, teacher sudah memaafkan kamu semua. Teacher berdoa agar kamu semua berjaya dan menjadi orang yang baik. Jika di saat-saat kamu rasa kamu gagal, jangan sekali-kali putus asa. Cuba, cuba dan cuba lagi. Pastinya kejayaan akan menjadi milik kamu suatu hari nanti. Kalau kamu rasakan dalam akademik kamu tak dapat pergi jauh, jadilah orang yang baik. Cukup. Jangan lupa, teacher sangat sayang kamu semua. Akhir kata, saya menyusun 10 jari dan memohon ampun dan maaf kepada semua sekiranya saya terkasar bahasa dan tersilap langkah sepanjang perkhidmatan saya di sini. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada sekolah dan semua hadirin. Dan walaupun saya tiada lagi di sini, anda semua sentiasa dekat di hati. Semoga SKTB sentiasa cemerlang. SKTB the best. I love you all. Sekian, terima kasih. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu. Salam sayang dari saya.